Cikgu akan mengajar uh, subtopik 5.2 pereputan radioaktif. Istilah keradioaktifan ialah proses pereputan nukleus yang tidak stabil eh tak stabil dengan memancarkan sinaran radioaktif. Sinaran radioaktif juga disebut sebagai sinaran mengion. Jadi apabila ia mereput, ia akan menjadi menghasilkan nukleus yang lebih stabil secara spontan dan rawak. Proses pereputan radioaktif berlaku secara spontan kerana ia tidak dikawal dan berlaku dengan sendiri serta tidak dipengaruhi oleh keadaan fizikal seperti suhu dan tekanan. Maka proses pereputan radioaktif tidak boleh dikawal, tidak boleh dipercepatkan atau diperlahankan. Proses pereputan radioaktif dikatakan berlaku secara rawak kerana sinaran radioaktif yang dipancarkan tidak berlaku tidak dihasilkan pada selang masa yang sekata dan tidak boleh diramalkan ia berlaku. Isotop-isotop yang mempunyai nukleus yang tidak stabil dikenali sebagai radioisotop. Contoh-contoh radioisotop yang tidak stabil ialah karbon 14, natrium 24, Cobalt 60, Cobalt 60, Plumbum 210. Ada banyak lagi radioisotop, radioisotop yang akan kita temui dalam bab ini. Tiga jenis sinaran radioaktif yang boleh dikeluarkan oleh nukleus yang tidak stabil semasa reputan radioaktif. Yang pertama, zara alfa, zara beta dan sinar gamma. Zara alfa ialah nucleus helium 42 dan bercas positif manakala zarah beta merupakan elektron yang bergerak dengan laju dan bercas negatif sinar gamma merupakan gelombang elektromagnet yang berfrekuensi tinggi dan tidak bercas bagaimana nak menulis simbol alfa beta dan gamma untuk simbol alfa ditulis begini. Untuk zarah beta ditulis begini. Dan untuk sinagama ditulis simbolnya begini. Ketiga-tiga sinaran reaktif boleh dibandingkan melalui sifat-sifat semu jadi dari segi kesan pengayunan kuasa penebusan pemesongan oleh medan elektrik pemesongan oleh medan magnet dan julat pancaran di dalam udara perbezaan sifat-sifat semerjadi sinaran radioaktif ini membolehkan kita mengesan sinaran radioaktif dengan menggunakan pengesan sinaran seperti pembilang bunga api atau spark counter kebeawan atau cloud chamber dan tube Geiger-Muller Sifat yang pertama, dari segi kesan pengayunan. Sinaran radioaktif seperti zarah alfa, beta dan sinar gamma boleh mengayunkan molekul-molekul udara di sekelilingnya ketika bergerak merentasi molekul-molekul udara. Kuasa pengayunan ialah keupayaan satu sinaran radioaktif menyesarkan atau mengeluarkan elektron daripada molekul udara bagi menghasilkan satu pasang ion di bawah merupakan contoh penganu, kesan pengayunan oleh zarah alfa terhadap molekul udara atau atom udara. Zarah alfa yang bercas positif dan berjisim besar cenderung untuk menolak dan mengeluarkan satu elektron daripada satu atom udara. Atom yang kehilangan elektron akan bertukar menjadi satu ion positif. Manakala elektron yang terbebas akan menjadi satu ion negatif. Dua ion ini dinamakan satu pasang ion. Zarah alfa mempunyai kuasa pengayunan yang paling tinggi kerana ia mempunyai jisim yang paling besar berbanding zarah beta dan sinar gamma sinar gamma pula mempunyai kuasa penetran yang paling rendah kerana sinar gamma tidak mempunyai jisim dan merupakan gelombang elektromagnet yang membawa tenaga yang tinggi first let's look at alpha we should remember that an alpha particle is like a helium nucleus and therefore it has a charge of plus 2 an electron has a charge of minus 1 and we know that opposites attract So, as the alpha goes past the atom, it doesn't need to touch the electron to knock it out. As long as it gets close enough that its electromagnetic attraction can pull on the electron, it can pull it out of the atom. So, let's draw a line on the diagram showing how close an alpha needs to be to cause ionisation. Now, let's look at beta. We should remember that beta is an electron, same charge as the electron that it wants to knock out so we know that like charges repel or push each other so the beta is going to repel the electron in the atom now it's only got a minus one charge compared to the alpha's plus two so it needs to get much closer for its electromagnetic field to push on the electron also a beta is much much smaller than an alpha particle so it has that disadvantage as well hence it must get much closer to the electron to cause ionization let's leave a line on the diagram for how close the beta needs to get to cause ionization finally we have gamma now we should remember that gamma is an electromagnetic wave and so it has no charge because of this it has to score a direct hit with a tiny electron to cause ionization. And hence it won't cause ionizations as often as alpha and beta. Kuasa penembusan Kuasa penembusan sinaran radioaktif merujuk kepada keupayaan sinaran itu untuk melepasi dan menembusi sesuatu halangan. Kuasa penembusan dipengaruhi oleh kuasa pengayunan Semakin tinggi kuasa Pak Yunan semakin rendah kuasa penembusan sesuatu sinaran. Zarah Alpha mempunyai kuasa penembusan yang sangat rendah dan ia boleh dihalang menggunakan kepingan kertas. Manakala zarah Beta mempunyai kuasa penembusan yang lebih tinggi berbanding Alpha dan hanya mampu dihalang menggunakan kepingan aluminium. Sinar gamma mempunyai kuasa penebusan yang paling tinggi. Tidak dapat dihalang sepenuhnya tetapi keamatannya boleh dikurangkan dengan menggunakan kepingan plumbum atau dinding konkrit yang cukup tebal. We find that alpha will only travel a few centimeters. Beta will travel a few meters and gamma will travel several kilometers in air. We'll look at why this is the case in a moment, First, let's look at what we would need to use if we were to stop each one in the minimum distance possible. So, we have a radiation coming from the left side of the screen, and we'll place a material in the middle of the screen and see if that stops it. First off, we'll just place a piece of paper in the middle. As we can see, the paper stops the alpha, but both beta and gamma go straight through. So, just a thin sheet of paper will stop alpha completely as with any other thin material like your clothing for instance now let's place a piece of aluminium foil a few millimetres thick just after the paper so this time we see the alpha being stopped by the paper the beta and gamma going through but this time the beta is stopped by the aluminium with the gamma still getting through that so we now see that beta is stopped by a few millimetres of aluminium Next, we need to try and stop the gamma. We need something very dense or very thick. In fact, we find we either need several centimetres of lead or a few metres of concrete to completely stop gamma. So let's just put in a few centimetres of lead. Yep, we can see that stopped the gamma. Okay, so why is it that alpha is stopped so easily and gamma is so difficult to stop? Dari segi pemesongan medan elektrik, apabila suatu sinaran melalui suatu medan elektrik, lintasan sinaran radioaktif tersebut boleh mengalami perubahan arah. Zara alfa yang bercas positif akan dipesongkan ke arah plat negatif dan zara beta yang bercas negatif akan dipesongkan ke plat positif. Sinar gamma tidak dipengaruhi oleh medan elektrik kerana merupakan gelombang elektromagnet dan tidak bercas. Pemesongan zarah beta lebih ketara daripada pemesongan zarah alfa. Ini kerana jisim zarah beta adalah jauh lebih kecil daripada jisim zarah alfa. Nisya zarah beta yang lebih kecil menyebabkan zarah beta lebih mudah dipesongkan. Pemesongan medan dalam medan magnet. Cas yang dibawa oleh suatu sinaran radioaktif menyebabkan sinaran tersebut terpesong di dalam suatu medan magnet. Zarah alfa dan zarah beta dipesongkan pada arah berbeza kerana membawa cas yang berlainan. Zara Beta mengalami pemesungan yang lebih ketara kerana jisim relatif yang kecil berbanding Zara Alpha. Sinar gamma tidak dipesukan oleh medan magnet kerana tidak membawa sebarang cas. Arah pesungan sinaran boleh ditentukan menggunakan petua tangan kiri Fleming. Dalam gambar ini, simbol pangkah merujuk kepada arah medan magnet iaitu masuk ke arah kertas manakala tanda titik menunjukkan arah medan magnet keluar daripada arah kertas sekiranya kita menggunakan petua tangan kiri fleming alfa mempunyai sama arah dengan arus Manakala beta arahnya bertentangan dengan arus iaitu alfa mewakili jari tengah manakala medan magnet yang ditunjukkan oleh jari telunjuk kalau dalam dalam uh, gambar ni jari telunjuk menunjukkan ke arah skrin manakala jari tengah menunjukkan arah alfa. Arah alfa bergerak dari bawah ke atas. Kita akan dapati jari ibu jari akan menunjukkan ke arah kiri. Manakala dalam gambar yang kedua untuk menentukan arah beta jari telunjuk menunjukkan ke arah luar tunjukkan jari telunjuk ke arah diri kita dan jari telunjuk jari tengah mengikut arah alfa tak akan dapati arah alfa terpesong ke arah kanan. Arah alfa dan arah beta sentiasa bertentangan. Jadual ini merujukkan rumusan sifat-sifat semula jadi zarah alfa, beta dan gamma. Teruskan kepada alat pengesan sinaran radioaktif. Sifat-sifat sinaran radioaktif membolehkan ia dikesan. Sifat radioaktif boleh menghitamkan filem atau plat fotograf. Sinaran radioaktif boleh mengionkan atom-atom udara. Yang pertama, filem dan plat fotograf Filem atau plat fotograf boleh mengesan ketiga-tiga jenis sinaran. Argentum bromida yang peka terhadap cahaya dan sinaran reaktif disalutkan pada permukaan fotograf. Unsur argentum akan menghitamkan plat fotograf apabila sinaran menembusinya. Plat fotograf digunakan sebagai lensa khas yang dipakai oleh pekerja sinaran semasa mengendalikan bahan radioaktif di makmal atau di dalam reaktor nuklear kerana alat ini boleh menunjukkan dos sinaran yang terdedah pada seseorang pekerja. Alat yang kedua, elektroskop bercas. Elektroskop bercas ialah alat yang paling sesuai untuk mengesan zarah alfa kerana kuasa pengayunan yang tinggi berbanding dengan zarah beta dan sinar gamma. Apabila satu sumber alfa dibawa mendekati cepel sebuah elektroskop yang bercas positif, so di sini kerajak emas sedang mencapah kerana ia bercas positif dan sumber reaktif alfa didekatkan pada cepir elektroskop Didapati pencapaian kerajang emas akan berkurang, eh, di mana kerajang emas ni akan menguncup. Ini kerana zarah alpha mengionkan molekul molekul udara di sepanjang lintasannya, di sini berlakunya pengionan molekul udara, menghasilkan pasangan-pasangan ion yang eh, positif dan negatif ion-ion negatif yang terhasil akan ditarik. Eh, ion, -ion negatif akan ditarik ke, ke arah ceper elektroskop yang bercas dan menyah caskannya maka kerajaan emas akan menguncup. Pengesan yang ketiga ialah pembilang bunga api. Next, we're looking at counting the individual alpha particles. I'm going to connect the negative side of the high voltage power supply to the grill on the top of the spark counter. Underneath the grill, you'll see there's a, a thin wire which I'm going to connect to the positive side of the power supply. As I increase the voltage, in the end, I will get a spark between the mesh at the top and the wire underneath. If I reduce the voltage down from that, though, I want the point where it's just stopped sparking. When I introduce the, the radioactive source, which is producing alpha particles, when one of those alpha particles fires through the gap between the mesh and the wire, it causes a spark. That's because each alpha particle, as it passes through, is causing ionization, allowing a spark to happen between the grill and the wire. We can see the mesh across the top, which is connected to the negative side of the power supply, and the wire underneath, which is connected to the high voltage positive side. As the ionizing radiation comes in, it causes the sparks to happen. As we zoom in, an alpha particle is coming from above and it ionizes one of the air particles between the gap. That's then accelerated upwards and that causes a cascade of ions hitting each other. which we see as a spark. Each particle coming in is going to cause a spark of its own. Pembila bunga api hanya dapat mengesan zarah alfa sahaja. Apabila sumber alfa didekatkan dengan kasa dawai, bunga api dapat dilihat ataupun spark akan dapat dilihat dan bunyi percikan akan didengari. Ini kerana zarah alpha mengayunkan molekul molekul udara di ruang antara kasadawai dan dawai halus. Di sini ada dawai halus dan di sini ada kasadawai. Pengayunan sekunder terjadi apabila ion-ion berlanggar dengan molekul udara yang berlainan. Yang lain menyebabkan bunga api terhasil bunga api yang terhasil memberikan satu sukatan kekuatan sinaran itu. Okey, dalam pembela bunga api atau spark counter kita perlu menggunakan EHT. yang keempat ialah tube Geiger Muller atau dikenali sebagai tube GM. Kiub Gegemula boleh digunakan untuk mengesan Zara alfa, Zara Beta dan Sinar Gamma. Apabila sinaran radioaktif memasuki tiub GM, sinaran itu mengayunkan molekul-molekul gas neon di dalamnya. Maka ia akan membentuk ion positif dan ion negatif. Ion positif dipecutkan ke arah katod, manakala ion negatif dipecutkan ke arah anod. Okay, ini adalah struktur TGM di mana di dalamnya terdapat gas neon dan terdapat dua elektrod katod yang bersambung kepada terminal negatif manakala anod disambung kepada terminal positif. Di sini ada satu tingkap dipanggil sebagai tingkap mika yang nipis supaya alfa, beta dan gamma boleh menebusi dan memasuki tiub GM. Apabila ketiga-tiga sinar radioaktif memasuki tiub GM, ia akan mengayunkan molekul-molekul gas neon lalu membentuk ion-ion positif dan negatif. Ion-ion positif akan ditarik ke arah katod manakala ion-ion negatif ditarik ke arah anode. Pergerakan ion-ion ke elektrod masing-masing menghasilkan satu denyutan arus yang kecil. Denyutan ini akan diperkuatkan oleh satu amplifier dan dibilang oleh sebuah pembilang. Pembilang akan merekodkan bilangan denyutan arus dalam satu selemasa tertentu. pengesan yang kelima kebo awan kebo awan boleh mengesan ketiga-tiga jenis sinaran radioaktif apabila sinaran radioaktif melalui ruang di bahagian atas ia mengionkan molekul-molekul udara wap-wap yang tepu lampau mengkondensasi pada air ion, ion itu untuk membentuk membentuk titisan-titisan air yang halus dan kelihatan sebagai runut putih Runut dihasilkan oleh zarah alfa, lurus dan tebal. Ini kerana kuasa pengayunan zarah alfa yang tinggi menghasilkan banyak pasangan ion di sepanjang lintasannya. Maka runut-runut kelihatan padat. Jisim zarah alfa yang besar menyebabkan ia tidak terpesong oleh molekul-molekul udara dalam lintasannya. Maka runut Kelihatan lurus. Bagi runut yang dihasilkan oleh beta, ia pendek dan bengkok. Kuasa pengayunan sederhana oleh uh, zarah beta menyebabkan runut kelihatan kurang padat. Jisim yang sangat kecil menyebabkan ia dipesongkan oleh molekul molekul udara dalam lintasannya dan kelihatan tidak lurus runut yang dihasilkan oleh sinar gamma pula adalah sangat pendek disebabkan oleh kuasa pengayunan sinar gamma yang sangat rendah menghasilkan sedikit pasangan ion menyebabkan runut kelihatan pendek dan berselerak sinar gamma tidak mempunyai jisim bila sinaran radioaktif melalui ruang di bahagian atas ia mengionkan molekul-molekul udara di sepanjang lintasannya uap yang terpulampau mengkondensasi pada ion-ion itu untuk membentuk titisan-titisan air yang halus dan kelihatan sebagai runut-runut putih. Cahaya disinarkan di sisi kebuk supaya runut-runut putih itu dapat diperhatikan. Ciri-ciri runut yang terbentuk, zarah beta kurang padat dan tidak lurus. Zarah alfa menunjukkan padat dan lurus. Sinar gamma pendek dan berselerak.